RC fans, apa khabar? Hari ni Abang Kamel nak unbox RC Spy Tank daripada RCMOMENT.com. Jom kita tengok dia punya kotak. Wow, RC Spy Tank model YD211 Wi-Fi. Oh, ada Wi-Fi ya. Work with iPod, touch, iPhone, iPad and Android devices. Tengok sini dia logo Wi-Fi. Video, boleh record video lah. Terbaik. Lepas tu boleh photograph, angkat gambar, move motion, dan juga night vision. Ini gambar ilustrasi dia. So dia punya brand adalah brand ATTOP ya. Gambar kamera. Ni dia punya RC. Kita tengok atas. Okey, ini adalah dia punya QR code untuk App Store dan Google Play. Jadi Android dan iPhone boleh ya. Wi-Fi, live video Wi-Fi control. Okey, kita tengok di tepi dia. Dah macam Star Wars punya robot. Work with iPad. Okey, ayat yang sama ya. Okey, belakang agak sama juga. Di tepi ni okey, sama. Belakang ada apa ni? Okey, dia punya instruction. Install 3 AA batteries inside battery compartment that is underneath the chassis, taking care to observe the polarity, feedback the cover. Okey, ni dia punya instruction dan dia punya battery cautions. Untuk tak sesuai untuk 3 tahun ke bawah ya. Ada adik yang 3 tahun ke bawah, jangan main. Okey, made in China. YD-211. Okey, kita tengok dalam dia. Okey, ketat. Cantiknya. Okey, kotak kita letak sebi. Okey. Wow, dia punya background dia. Cantik. Tengok di belakang dia. Okey, ini dia punya instruction. Okey, dia punya cover untuk background. So kalau tak nak main, adik-adik boleh buat untuk display ya. Smart. Okey, kita tengok dulu apa dalam package ni. Nampak macam manual dia. Kita buka. Okey, plastik. Okey, ini ada manual. Ini abang rasa dia punya charger, USB charger, dan tempat cucuk dia, charge dan screwdriver ya. Okey, screwdriver. Tengok dia punya manual. Okey, Wi-Fi real-time transmission RC camera car. Okey, instructions. Okey, ni dia punya cara manual. Location part dia. Cara-cara nak menggunakan ya. Dan problem solving kalau ada masalah. Contohnya ni symptom wheel can't move. So disebabkan on off switch is off ataupun weak battery. Okey. So dia terlekat. Patutlah dia bagi screwdriver. Adakah ini screwdriver ajaib? Okey, kita try buka. Okey,
abang dah buka dia punya skru. Jom kita tengok. Spy tank. Smart lah. Tema dia color orange dan hitam je. Wow, design yang sangat futuristic, modern. Spy tank maksudnya kereta kebal spy. Tengok tayar dia. Tayar dia memang betul macam kereta kebal ya. Nice. Kat sini, ini dia nampak dia punya macam kamera dia. Dan ada lampu LED. Kat sini pun nampak macam ada lampu. Okey. Di belakang dia, ada lampu juga. Okey, ini dia punya antena. Kita cuba on. Dah keluar lampu dia dah. Okey, keluar lampu lain tak? Okey, tak ada, yang tu je lampu. Okey, dia blinking, maksudnya dia tengah cari signal ya. Jadi adik-adik perlu install dia punya app di Apple Store ataupun di Google Play. Search saja ATTOP Spy ya. Ataupun scan QR code yang abang tunjuk tadi. So abang dah install app dia. Kemudian kita kena connect dengan dia punya Wi-Fi. Abang dah tertekan. Tak apa, kita tengok. Wi-Fi dia nama HC915BDF. Okey, tekan sini, connect. Connected. Okey, sudah. Okey, so ada dua jenis ya, ATTOP Spy. So kita ambil ikut ni, orange. Okey. Tengok, dah nampak dah handphone abang. Okey. Cak. Nampak kamera. Okey. Tengok sini. Hello, hi. What's up? Okey, kita letak di sini. Okey, abang tengok. Tekan button on ya. On, supaya kita boleh kawal. Okey, kat sini kita tengok. Nice juga dia punya interface. Okey, kita tekan sini atas. Dia bergerak. Tarik ni atas. Turun sikit. What's up? Okey. Kemudian sini, okey, kita lapangkan sikit. Ke depan. Dia bergerak. Okey, itu untuk yang ke kiri joystick ke kiri. Kalau ke kanan. Alamak, nampak rumah abang yang semak dengan mainan. Okey. Turun sikit. Nice lah. Tengok, inilah koleksi mainan abang. Okey. Reverse. Pusing. Kita try pusing. Nampak nampak tu. Wah, depan, belakang. Kalau kita reverse, lampu reverse pun nyala. Nice. Di depan. Kalau ke depan, lampu depan nyala. Nice ya. Terbaik lah. Kat sini kita tengok dekat skrin ada button tangkap gambar, video. Okey, abang cuba tangkap video sekejap. Okey, nanti kita tengok dia punya footage dia nanti. Okey. Tengok bawah. Turun. Ni atas. Turun. Nice. Okey.
kita stop. Okay, kita tengok dia punya file, tekan gambar mata ni. Okay, kita tekan sini. Nampak? Dia record ya video tadi. Oh, ini kualiti dia. Agak cantik ya, walaupun berada di low light. Nice. Cuma dia tak ada sound sebab memang tak ada mic, sebab tu dia tak ada sound. Okey, kemudian kita cuba guna mode. Dia guna mode move ya. Okey, tengok ni ya. Abang klik sudah. Nampak? Abang gerak kan? Use the force. Yang depan takut jatuh. Nampak asyik reverse ni. Off jap. Okay, gravity control ya. Okay, tekan. Gerakkan handphone ke depan, ke belakang. Dia reverse. Okay. Okay, susah sikit dia ni. Kena ruang yang besar ya. Nampak? Abang pusing pun dia bergerak. Dia reverse. Abang tak jumpa mana kena ke depan ni. Okay. Okay, dah boleh stop. Okay, kita balik. Okay, jom kita test dia punya outdoor pula. Thanks to RCMOMENT.com for sponsoring this awesome RC Spy Tank. Kalau adik-adik teringin nak memiliki RC Spy Tank ni, adik-adik boleh pergi ke RCMOMENT.com. Kat situ ada pelbagai jenis RC yang menarik dan harga dia sangat murah dan berbaloi. Dan juga kat situ juga ada pelbagai jenis barang-barang yang menarik lagi ya. Kalau adik-adik nak beli, adik-adik boleh gunakan diskaun kod ni untuk dapatkan diskaun yang lebih banyak. Okay guys, macam mana dengan video kali ini? Terbaik kan? RC Spy Tank daripada RCMOMENT.com. Okay, macam biasa, kalau adik-adik suka video ni, tolong like, comment, share dan subscribe channel ni. Dan jangan lupa like page Facebook Comment Sessions dan juga IG abang di Azrofis. Jumpa di next video. Spy Tank!